Tuan-tuan dan puan-puan, pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada semua kerana meluangkan masa dan bersama-sama dengan kami di Kawasan Industries untuk menyaksikan sendiri bagaimana saringan COVID-19 kepada pekerja asing dijalankan di site, di tempat kerja, berbanding dengan apa yang boleh dilakukan di klinik-klinik itu sendiri. Jadi sebagaimana yang kita telah pun umumkan sebelum ini bahawa pihak kerajaan telah mengarahkan untuk semua majikan-majikan yang mempunyai pekerja asing untuk menjalankan saringan COVID-19, terutama sekali di negeri-negeri yang mana didapati terdapat banyak kes, terutama sekali kes-kes yang berasas daripada tempat kerja. Dan apabila Perkeso memulakan mula mengumumkan ini bersama-sama dengan Kementerian Sumber Manusia, idea ataupun prinsip yang kita cuba terapkan adalah untuk kita sama-sama mengawal COVID-19. Ia mestilah sesuatu yang kita jalankan bersama-sama. Ini bukan sahaja pihak kerajaan datang untuk buat screening ataupun majikan sahaja. Ini adalah satu usaha sama di antara kerajaan, di antara majikan dan juga klinik yang menawarkan perkhidmatan. Dan kita juga jangan lupa, kerana ianya tidak berakhir di sini, selepas sekiranya ada kes-kes yang dijumpai positif pula, akan diambil tindakan pula oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. So this is where, ini adalah di mana kita katakan bahawa bila kita kata kita jaga kita, sekarang ini semuanya jaga sama sendiri. So semua orang berkongsi kos, semua orang berkongsi masa dan effort, daya usaha untuk menjalankan aktiviti ini. Jadi pada hari ini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Kosan dan juga kepada Dr. Junaidi Kualitas, kerana saya rasa this is apa yang kita tengok hari ini, inilah contoh terbaik bagaimana these four entity, semua pihak-pihak ini bekerjasama dan membuat aktiviti yang mana saya rasa sama ada kita jumpa positif atau negatif, keputusannya tetap akan membantu untuk kita buat penilaian atau untuk kerajaan melihat bagaimana ekonomi boleh digerakkan semula, bagaimanakah apa keputusan-keputusan berikut berkenaan kawalan COVID-19 boleh dibuat. Jadi kita telah saksikan sendiri pihak industri menyediakan ruang, masa, menyusun atur pekerja mereka agar produktiviti tidak terganggu dengan ketara. Kita lihat bagaimana pihak klinik contoh daripada pagi tadi, bagaimana Dr. Junaidi berikan kita protokol keselamatan, memberi penerangan yang begitu baik, bagaimana kita menjaga diri sendiri bila kita masuk. Jadi semua ini memang pada saya sangat mengujakan, kerana we are coming up from, kita datang daripada berbagai-bagai background dan kita buat satu yang akan bermanfaat kepada semua, pada pendapatnya semualah. Jadi untuk membolehkan aktiviti ini kita buat dengan teratur dan juga mengikut capability, ketersediaan facility, maka bila program ini diumumkan, maka kita telah mengumumkan bahawa ia dijalankan secara berperingkat. Jadi bermula 1 Disember sehinggalah hari ini, majikan-majikan di daerah Kelang dan juga di daerah Seremban boleh membuat temujanji sebegini, seperti ini untuk membuat saringan tersebut. Tetapi bermula hari ini kita dah pun buka, jadi 9 hari bulan kita buka juga kepada majikan-majikan di daerah-daerah lain di negeri Selangor yang berstatus merah lah, contohnya Hulu Langat, Petaling, Gombak, Sepang dan juga seluruh majikan di Kuala Lumpur, untuk mula boleh menghubungi majikan-majikan, menghubungi klinik-klinik untuk membuat saringan tersebut. Satu lagi aspek yang saya rasa amat penting dalam program ini adalah saringan seperti mana tuan-tuan lihat tadi, kita menggunakan kit RTK antigen yang mana kita saksikan dalam masa 15 minit keputusan dapat diketahui. Jadi ia memberikan banyak ruang kepada industri untuk membuat keputusan bagaimana mereka berfungsi bila apabila keputusan dapat diperolehi dengan segera. Jadi
So itulah dulu apa pengenalan kita. Saya mungkin boleh serahkan pada Lim juga untuk satu. Bagi pihak syarikat kosan, kami memang banggalah dapat membuat gabungan kerjasama dengan bahagian Sokso atau Pakeso dan juga bahagian kualitas medical juga. So bagi kami, sebab bahagian industri memang memang tidak boleh dinafikan, memang banyak foreign workers dan local. Tapi bagi pihak kosan, kami bukan sahaja untuk buat saringan bagi foreign workers, but kita juga mesti inklusif sikitlah, termasuk semua pekerja-pekerja kami, whether they are locals ataupun foreign workers. This program is definitely a good way for all of us to help in the government mitigation efforts of the current pandemic situation. Yeah. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada pihak Pekerto, Pak Azlan dan juga pihak kosan kerana memberikan peluang ini kepada Kualitas Medical Group untuk menjalankan saringan secara besar-besaran ini. Untuk makluman semua, sebenarnya Kualitas Medical Group telah menjalankan saringan di tempat kerja semenjak bulan Mac lagi. Di mana selama 9 bulan kami telah melakukan saringan-saringan ini sama ada melalui SOP-SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan dan Kementerian Kesihatan mahupun secara private. Kami dari bulan Mac, kami telah memulakan saringan di rumah di mana kami diberikan kebenaran oleh pihak kementerian untuk pergi ke rumah-rumah individu yang memerlukan saringan. Dan sehingga kini, dari dalam 9 bulan ini SOP dah berubah-ubah, kami pun telah mengubah protokol-protokol dan offering ataupun servis-servis kami untuk memastikan ia mematuhi SOP yang terkini. Jadi yang terbaru ni macam seperti yang Dr. Azlan terangkan tadi, yang terbaru ialah di mana ada Pekerto menawarkan subsidi untuk pekerja asing, dan antara pelanggan kami yang telah mendapatkan khidmat ialah kosan. Satu kelebihan yang kami boleh tawarkan di sini ialah di mana kami mempunyai klinik-klinik di seluruh penanjung Malaysia. Jadi untuk pelanggan-pelanggan yang besar yang umpamanya mempunyai ibu pejabat-pejabat ataupun kilang-kilang di merata Semenanjung, kami boleh menyokong perkhidmatan ini secara meluas. Baik, itu satu advantage. Dan satu lagi, kalau tuan-tuan perhatikan tadi, sebenarnya nak buat saringan secara besar-besaran ini bukan mudah. Ya, kerana kita perlu ada banyak protokol, dan apabila ramai orang tu, sebenarnya masalah lagi banyak boleh timbul, terutamanya dari segi compliance to the SOP. Jadi tuan-tuan dan puan-puan perhatikan tadi, kami memastikan kami bekerjasama dengan pihak syarikat, berhubung dengan mereka sebelum saringan dimulakan lagi untuk memastikan segala peraturan dipatuhi dengan penuh. I think itu saja, tapi saya ingin sudah selesai dengan sekali lagi mengatakan terima kasih kami kepada pihak Sokso dan juga kosan. Dan untuk sesiapa yang ingin bertanya lebih mengenai perkhidmatan ini, boleh lawat di laman Mr. Sawang kami lah. Okay, sekian, terima kasih. Terima kasih Dr. Junaidi. Saya tambah sikit lagi, sehingga hari ini tuan-tuan dan puan, di semua 6 negeri yang telah diarahkan, iaitu Kuala Lumpur, Putrajaya, Selangor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan Sabah dan Labuan, total jumlah klinik yang telah pun mendaftar dan melahirkan dan bersedia untuk menjalankan perkhidmatan ini adalah sebanyak 592 klinik. Malahan kalau di Selangor saja ada 298 klinik, manakala di Kuala Lumpur 129 klinik. Jadi ada banyak klinik yang boleh dihubungi, dan insyaAllah Pekeso akan membantu dari segi pembekalan TK antigen kit tersebut. Saya menyeru kepada semua majikan-majikan di luar sana, kita buat ini supaya kita dapat dapat mencegah apa tu, ataupun memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 itu. Ambil peluang ini, lawati laman sesawang Pekeso untuk melihat sendiri senarai-senarai klinik yang boleh dihubungi tersebut untuk buat temu janji sama ada
lebih-lebih lagi kalau nak buat secara sebeginilah, yang mana dibuat secara teratur dan juga konsisten. Setakat ni berapa majikan yang dah memohon untuk melakukan seperti ini? Okay. Saya tak dapat nak jawab berapa majikan yang ada because mereka deal sendiri dengan klinik, tidak melalui portal lah, tidak melalui kami. Jadi kita belum dapat sebenarnya jumlah yang sebenar tu, itu antara klinik dan majikan. Tapi saya boleh bagi tahu setakat semalam kita dah pun dapat laporan saringan lebih 3,719 orang. Ini masih lagi Kelang dan Seremban. Sebab hari ini baru kita buka pada tempat lain. Kelang-Selangor, ya. Dan Seremban. Ya. Kelang dan Seremban. Dua daerah kan? Hanya dua daerah saja sepanjang minggu lepas. Hari ini baru dibuka kepada daerah-daerah lain. Doktor, mungkin boleh sebut sikit tentang artikel 3 ni. Berapa lama perlu tunggu untuk diketahui keputusan? Okey. RTK antigen rapid test kit menggunakan antigen ini adalah satu ujian yang keputusannya diperolehi segera. Jadi kalau kita tengok tadi contohnya 15 minit ditunggu terus dapat tahu positif atau negatif. Dan kalau modus operandi macam hari ini, mereka tahu on the spot Jadi terus pekerja itu dan majikan tahu yang positif ya siapa, yang negatif ialah siapa. Kalau positif dibawa ke mana? Apabila positif, semua kes-kes ini kita wajib melaporkan kepada Kementerian Kesihatan untuk tindakan lanjut oleh Kementerian Kesihatan dari segi confirmation, segi contract tracing dan juga pengurusan seterusnya pesakit-pesakit ini lah, pekerja-pekerja ini. Mungkin dia boleh jawab. Saya boleh jawab. Untuk hari ini, tempat ini Ideal Quality 2, ini merupakan salah satu kilang kami. In total, we have about 9 manufacturing plants involved in the program. Kita sebenarnya dah bermula sejak 4 Disember dan akan berlangsung sehingga lebih kurang 15 atau 16 Disember. Sebab semua kilang ni 9 kilang, termasuk juga bahagian korporat atau bahagian HQ kami, 3 premises juga. Bagi hari ini, total yang kita expect untuk disaring lebih kurang 570 dan oleh sebab ada limit ya untuk test kit setiap hari, so kita akan adjust pekerja untuk masuk secara peringkat hari ini dan besok untuk lokasi ini. But secara keseluruhannya kita ada melebihi 8,000 orang pekerja lah, foreign workers and also locals ya, bahagian Kosan Group of Companies. Dan kos saringan hari ini adalah siapa akan tanggung? Tidak, biasa jawablah. Okey, kos saringan begini ya. Kos saringan adalah ditanggung oleh majikan sendiri. Okey, so akan menanggung kos kepada kit ujian tersebut. Jadi dengan itu kita klinik pun dapat memberikan harga yang lebih baik kerana kita dah tanggung kit ujian. Tetapi majikan masih perlu menanggung kos perkhidmatan dan kos klinikal. Okay. Buat masa ini sebab program saringan ni secara korporat, so kita kira selama program ini kita tak dapat reveal apa-apa data sehingga authorities confirm the cases and also macam mana kita boleh buat laporan supaya dia align dengan KKM punya report as well. So buat masa ini, unfortunately, we are unable to reveal any data from any of our screening from 4 December until today, until the program is end. If I can just add, whatever results that we get, we are actually required to inform the results to KKM within 24 hours. So that is what we are doing today. And as mentioned earlier, they will be undertaking the process going forward as to what our results are. So we cannot reveal this information at this current time to you.